try makan burger yang apa tak nama dia lupa. Ya, from Burger King yang dia punya topping tu coklat punya. Okay, baru nak try. Okay, jom kita tengok macam mana rupa dia, okay? Dia dah bagi sos juga ni. Okay, korang nampak tak? Okay, dia ada bacon. Ada... Oh, mu ni ambil chicken ke beef, ha? Mu ni beli yang... beef punya, bukan chicken. Sebab nak try, mana tahu beef lagi mana tahu beef sedap ke apa ke. Tapi dia ada, kat dalam dia ada roti, okay. Atas ni ada bacon, lepas tu ada dia punya tu beef, lepas tu cheese. Bawah cheese tu beef lagi. Okay, so dia punya, dia bagi coklat dia tak adalah banyak sangat. Macam biasa je. Try sekejap. Muni try rasa coklat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Macam, tak lah. Coklat dia tak adalah kuat sangat. Tak manis pun. Okay je. Tak. Bacon. Okay. Sekarang ni nak try semua ni. Satu bite macam mana. Tak adalah teruk sangat. Macam sebab dia ada rasa beef tu, sebab dia goreng kan, so dapat rasa lah dia punya fried beef tu. Dah bacon sekali. Macam bagi mu ni not bad. Boleh je try. Chicken tak tahulah. Okay je. Dia ada bagi sos lah. Sekejap eh. Okay, mu ni nak Muni nak try letak sos dia. Cuma gila makan ni. Sebab coklat dia, dia meleleh dekat kotak ni tau. Coklat dia pahit. So, dia letak juga bawang goreng ni. Tapi kat dalam tak ada rasa bawang pun. Muni try letak dia punya ni eh. Chili, sos chili. Okey je. Sedap je. Tapi dia punya beef tu tak juicy sangat. Macam kering lah juga. Mungkin kalau Muni bagi, kalau dia punya beef tu lagi juicy, lagi best. Overall Muni bagi 6/10 lah. Kenapa 6? Sebab dia tak juicy. Macamnya beef tu macam hangit sikit. So kalau hangit-hangit tu kan akan rasa pahit sikit kan. Sebab tu lah. Lepas tu coklat dia macam pahit sikit. Dan dia tak ada veggie. Macam kalau dia tambah veggie sikit macam kengam lah. Okay. Kalau dia ada bawang goreng macam Muni cakap tadi. Dia ada bawang goreng. Tapi tak banyak. Tak dia terkeluar. So rasa yang keluar tu je lah. Serius? Rasa pahit. Dan a bit dry lah. Kalau korang nak beli
kalau korang suka beef, belilah. Tapi kalau mu ni tak repeat kot sebab dia pahit. Cuma dia pahit. Lepas tu beef dia tu kering. Macam tak ada apa-apa sangat. Yang membezakan dia maybe burger sebelum ni kita letak sos mayo ke, letak cili sos kan, letak pun dia ada cheese. Kalau letak mayo dapatlah rasa mayo kan. So macam sos apa lagi tapi yang ni yang lain dia sebab dia letak coklat, tu je kelainan dia. Macam tapi bijak lah sebab rasanya tempat apa tu macam KFC ke apa, dia orang tak pernah buat lagi kan. So dia orang buat macam good idea, innovative. Tapi Muni ada beli satu lagi sebab bagi Muni macam yang ni macam tak tu sangat. Muni beli yang veggie punya. Jom kita tengok. Okay, ni yang apa tu mushroom, yang veggie punya tu dia letak mushroom punya mushroom burger apa entah, lupa dah nama dia. Ni dia ada apa juga dalam. Dia ada lettuce, tomato dengan mushroom. Tu je. Okay, kita try. Muni try dulu. Kalau Muni rasa macam orang yang nak diet sesuai. Sebab dia sihat, dia ada karbo, ada veggie. Protein. Mushroom tu protein ke? Nanti check balik lah. Okay, kita try. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sedap je. Sedap. Dia guna button mushroom tu. Nah, dia ada mayo. Ada mayo kat dalam ni. Tak tahulah dia dia punya mushroom ni dimasak macam mana. Maybe black pepper je ke? Tak lah. Okay macam ni. Macam adakah tempat lain yang buat ada kan rasanya? Kat Malaysia tak sure lah ada ke tak. Tapi kalau dekat Singapore, diorang ada banyak tempat yang jual burger yang veggie punya. Veggie burger. Mushroom dia tak banyak. Kalau dia letak mushroom banyak, memang sebab nama dia, nama burger ni mushroom burger. Sebab dia macam stresskan dekat mushroom tu kan. So make sure mushroom tu kena banyak. Tapi mushroom dia tak banyak sangat. Yang nak diet tu korang patut beli. Dia kenyang ke tak? Kenyang ke tak? Rasanya kenyang kot. Tapi bagi Muni, kalau Muni nak kenyang, Muni akan makan lambat. Makan slow-slow. Faham tak? Sebab kalau kita makan slow-slow, macam kita feeling lah nikmati betul-betul makanan tu, korang tak habis pun. Tapi korang dah kenyang. Betul tak? Rasanya korang akan rasa macam tu lah. Dia plain je lah. Dia veggie je lah. Korang jangan expect dia lebih-lebih. Apa? Kalau Muni, Muni expect mushroom banyak lah. Tapi mushroom dia tak banyak pun. Untuk video kali ni tu je. Tak banyak sangat pun. Muni just saja je nak try order yang ni. So record je lah. Macam nak try lah. Sebab orang cakap tak sedap. So Muni try lah rasa burger coklat ni kan. Bagi Muni tak teruk sangat pun. Dia just kering, pahit sikit sebab coklat. So tak adalah teruk sangat. Kalau korang kalau korang nak try, boleh je try. Muni bukannya macam nak condemn makanan ni kan. Tak. Korang boleh try sebab maybe taste orang lain-lain. Diorang boleh macam orang ni boleh macam boleh terima makanan macam ni kan. Itu je video.
Thank you for watching. Bye.